tutup ke? Balik kerja hari ni rasa nak makan Broth and Co. Okey abang. Jom. Enak. Western. Yalah. The grill and fry. Sincer. Tengok dulu. Cuba baca. Dia Italian job. Dia bukan drama. Movie. Okay, nak smash beef burger. Smash beef burger satu. So, ni stiker mata ni. Air memang air ni kan? Tak ada air sampai simple punya tiap air tu tak ada? Tak ada memang. Oh, okay. Nak chamomile blossom. Kecil dulu boleh tak? Ya, ada tak ada. Okey, okey. Tada. Kita makan dekat sini. Oh, ya tu itu. Okay. Alah, ya telefon. Custom ni. Besi je kan? Ya, besi je. Pandai dia buat. Masuk tak saya dalam frame? Masuk. Kena. Masuk. Eh, ada lipstick. Gula. Macam dah sekejap ya. Biar saya tunjuk hidang untuk tuan. Kecil kan kalau buat cerita silam. Buat. Okay, jemput makan. Abang punya butter milk. Ni smash beef burger. Ni fish bite. Ini honeydew.
Kan lain kan. Encik, makanan semua okey? Okey. Ini makan apa tadi? Apa, butter meat chicken. Okey, berapa nak bagi? Berapa apa? 10? 9. Ini apa tadi? Fish pie. Berapa fish nak bagi? 8. Ini burger? 10. 10 per 10? Padu. Sebab Brian. Sebut sikit padu, babe. Padu, babe. Amboi. Tak payahlah berdrama. Tuang je lah. Okay.